Selamat datang ke satu lagi video pratonton daripada Aman Zomai. Hari ini kita ada peranti terbaru daripada Samsung, iaitu Samsung Galaxy Note 10.1. Samsung Galaxy Note 10.1 ialah tablet 10 inci terbaru daripada mereka, dan tidak seperti tablet Samsung Galaxy Tab 10.1 sebelum ini, ia didatangi dengan stylus. Dan dari segi perkakasan, ianya diperkasakan dengan pemproses 1.4GHz, 4 teras dari keluarga Exynos, kamera sebesar 5MP dengan flash, RAM sebanyak 2GB, dan tidak salah jika saya katakan ianya sebenarnya Samsung Galaxy S3 yang dibesarkan dengan pengurangan dari segi kamera. Jadi jika anda boleh lihat, berbanding dengan tablet Samsung sebelum ini, kelancaran ketatalannya agak jelas di sini, tidak lagging seperti yang ada pada honeycomb. Ianya diperkasakan dengan Android Ice Cream Sandwich buat masa ini, tapi ada penaiktarafan kepada Jelly Bean seawal Oktober, kami diberitahu. Dan tidak seperti tablet Galaxy Tab 10.1 sebelum ini, tablet ini boleh melakukan telefoni. Anda boleh menelefon dan anda juga boleh menerima SMS. Tetapi masalahnya sekarang hanyalah ianya masih lagi sebab tablet, tidak ada ruang untuk menelefon, dan anda kena bercakap secara terus kepada tablet seperti tablet Galaxy Tab yang pertama sekali. Jadi mari kita lihat aplikasi yang ada. Yang macam ini ialah Photoshop Touch. Anda boleh buat select. Ianya boleh juga dikatakan Photoshop Lite. Anda boleh dalam kita tunjuk beberapa benda yang kami perasan tadi. Jadi kita ada efek seakan-akan Instagram. Anda ada reset untuk beberapa efek, dan juga untuk lakukan cropping atau rotate. Okay, contoh. Okey. Satu lagi yang membuatkan ianya berbeza daripada tablet-tablet yang ada di pasaran sekarang ialah kemampuan melancarkan beberapa aplikasi pada waktu yang sama. Jika anda lihat pada bahagian atas, terdapat butang multi screen. Jadi saya akan pilih video player di sini. Jika anda lihat, dua aplikasi berjalan secara serentak, ialah menonton video pada bahagian sini dan bekerja jika anda mahu pada screen pada bahagian kiri. Dan jika anda mahu merubahnya pula, hanya perlu menekan atau kita tekan di sini untuk switch Windows, dia akan berubah. Dan seperti Samsung Galaxy S3, anda boleh melakukan pop-up play. Tapi di sini ada sedikit kelainan. Jika di Samsung Galaxy S3 saiznya terhad pada itu, di sini anda boleh membesarkan dan mengecilkan mengikut kesukaan. Oh, video sudah habis pula. Tak apa, saya cuba sekali lagi. Harap maaf, saya cuba sekali lagi ya. Mati screen, video player. Okey. Kita cuba sekali lagi. Kita akan pilih pop-up play. Anda boleh mengubah saiz video dengan melakukan pinch and zoom. Okey. Jika anda lihat, masih lagi smooth walaupun video di belakang masih bergerak. Oh, kami lupa tunjuk pada bahagian atas kita ada butang kuasa, kita ada butang suara, slot untuk micro SIM, minta maaf, dan ini slot untuk micro SD, earphone, dan juga ini infrared sensor untuk menjadikan ia sebagai sebuah remote. Speaker pada bahagian hadapan. Dan kami perasan tadi ada option suara virtual 7.1 ni, saya rasa baru, tidak ada pada peranti sebelum ini. Dan kami rasa meletakkan speaker bagi hadapan membolehkan anda menonton video dengan lebih kuat. Kalau dulu speaker di bahagian sini. Jadi ini peratonton awal daripada kami. Jika kami ada keluangan, kami akan cuba membuat
ulasan penuh. Jadi bahawa masa ini, jika anda sukakan video ini, sila bagi like. Dan jika anda sukakan dan mau menonton lagi video ulasan pada Amazon My, sila langgani channel YouTube kami. Sekian saja untuk waktu ini. Saya Obofin dan Amans. Sekian, terima kasih.